Fika cakap Syah boleh cari orang lain. Fika rasa tak salah apa yang Fika cakap tu. Salah. Apa dah apa yang kita janji dengan Rizky ni. Dapat kau dengar ombak hati ini dihempas sepi tiada berlagu. Dulu tenang dan dilayari kasihmu, kini dilanda gelora tak menentu. Sampai bila harus ku bertanya firasat hatimu yang terus membisu. Segala dendamku kini telah menjadi. Selagi awak tak lepaskan saya, bagi saya peluang untuk hidup gembira dengan awak.